Kalau seorang mimpi jumpa Nabi, dalam mimpi itu Nabi cakap Melayu dengannya. Kerana orang itu tidak pandai cakap Arab. Adakah mimpi itu benar jumpa Nabi? Baik, dalam mimpi itu Nabi cakap Melayu. Boleh jadi tak mimpi jumpa Nabi? Mungkin. Kerana tidak disyaratkan Nabi cakap Arab dalam mimpi. Okey? Ha. Nabi kata, siapa yang mimpi jumpa aku, akulah tu. Kerana syaitan boleh mengupa jadi orang lain, melainkan aku. Maknanya kalau kita jumpa ayah kita dalam mimpi, boleh jadi ayah kita, boleh jadi syaitan. Kita jumpa kawan rapat kita dalam mimpi, boleh jadi kawan kita, betul? Boleh jadi syaitan. Tapi kalau Nabi, memang Nabi. Lagu mana nak kenal? Tengok ciri-ciri Nabi dalam kitab-kitab sirah. Nabi ni tidak tinggi sangat, tidak rendah macam orang. Dia kalau duduk dengan orang rendah, dia tinggi. Dia duduk orang yang panjang sangat, dia rendah. Rambutnya belah tengah, berikal, beralung-alung, tidak lurus, tidak keriting. Nak kulitnya putih, hawa nak jadi merah. Nampak? Mukanya comel, tak pernah ada orang lebih comel daripada dia. Kata Ibn Asabinina Umar, Ma ra'aitu ajmalan nas minka. Aku tak pernah tengok orang yang lebih cantik daripada kamu. Nampak? Sayyidina Umar tu comel dah orang Arab dah. Ha. Tak pernah tengok lawa pada mu. Tak ada lagi. Nampak? Ha, tu. Tapi kalau jumpa dalam mimpi, oh, Nabi tu, Nabi. Tengok muka macam ke, oh, yoh. Oh, bukan Nabi. Tengok muka macam Sa'id butir terik. Oh, bukan. Faham lagi? Tak? Ha? Ha. Jadi dalam mimpi tu, apa nama kamu? Kamu duduk di mana? Cakap Melayu. Nabi nak. Faham? Ha. Dah kamu tak reti Arab, tak cakap Arab. Tak? Ha.